Dan kita mula dengan Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 68 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge daripada hari ini. Ini menjadikan jumlah cumulative case yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 388 case. Sehingga 29 Mac 2020 jam 12:30 hari, terdapat 150 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 2,470 kes. Sehingga kini seramai 73 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi iaitu ICU. Daripada jumlah tersebut, 52 kes memerlukan bantuan pernafasan. Hai, saya Syahira Izzati Yaakob. Untuk mendapatkan perkembangan terkini dan sahih dalam dan luar negara, pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.